Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS di bawah pimpinan Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johnny Tun Oping telah menyalurkan peruntukan sebanyak RM4 bilion untuk bekalan air dan lebih RM2 bilion untuk bekalan elektrik ke seluruh Sarawak. Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan memberitahu peruntukan tersebut disalurkan kerana Kerajaan Pakatan Harapan PH pada 5 tahun lalu membuat keputusan tidak menyalurkan sebarang peruntukan. Soal bekalan air, saya terus terang bagi tahu semua. Masa Kerajaan Pakatan Harapan menjadi kerajaan persekutuan, ada peruntukan tak tidak. Begitu juga dengan bekalan elektrik. Ada peruntukan tak tidak. Sebab itu, kerajaan negeri kita yang amat berhormat punya berusaha bersungguh-sungguh bagaimana untuk mendapatkan peruntukan yang lebih sehingga kita bergelut dengan Petronas di mahkamah dulu dan akhirnya Petronas setuju untuk bayar sell tax on petroleum products. Kita dapatlah pendapatan. Jadi untuk membantu masyarakat kita untuk mendapatkan bekalan air bersih, lebih lagi kita di kawasan-kawasan luar bandar. Dan begitu juga untuk bekalan elektrik luar bandar. Kerajaan negeri telah pun memperuntukkan untuk bekalan air. Lebih-lebih lagi di kawasan pinggir bandar, di luar bandar. Seperti tempat kita ini, RM4 bilion. Jadi, untuk bekalan elektrik kerajaan negeri pasal bagi peruntukan, dengar dulu, anang jaku dulu, kerajaan negeri bagi peruntukan lebih daripada 2.8 bilion. Tambahnya lagi, kerajaan negeri juga akan terus berusaha untuk melaksanakan projek-projek yang diperlukan secara berperingkat.